Kerajaan Negeri Terengganu sentiasa komited dan menyokong penuh penganjuran program-program seperti ini yang boleh menyumbang kepada peningkatan peratusan jumlah pelancong ke Negeri Terengganu, tak kiralah sama ada domestik, turis ataupun pelancong daripada luar. Dan saya percaya kompleks Muzium Negeri Terengganu merupakan salah satu destinasi patut lawat bagi para pelancong yang berkunjung ke Negeri Terengganu.